questions. Ready? Start. Position. 99 minus 66. 66 minus 99. 0. Next one. 77. 22 minus 66 minus 11. 22. Next one. 88. 11 minus 99 plus 66. 66. Right answer. 66 minus 55. 55. 33. 99. Right answer. 44 minus 33. 55 minus 11. 55. Right answer. 55. 11 minus 11. 22. 77. Right answer. 99 minus 88. 66 plus 11. 88. Right answer. 55 minus 55. 33. 33. Right answer.